fight. KO. Round 2. Fight. Double Round 1. Fight. Perfect. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Final round. Fight. سأقاتلك إذا اضطررت. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Great. Final round. Fight.
1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. Perfect. You win. Hey, you. You want to try me, Gov? Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Perfect. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Final round. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight.
Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO.